Allahu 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 Tuan-tuan, ada beberapa keadaan. Saya pertama, ada pihak tertentu di Malaysia ni, banyak perkataan-perkataan yang telah buruk, yang telah dikeluarkan oleh orang-orang yang bukan dari segi sejarah mereka, bukan berasal daripada sini, dari segi sejarah. Saya kata, saya rakyat Malaysia, IC biru, kan? So, memang lahir di sini dan orang Malaysia, kan? Ada menteri yang kata orang Melayu pendatang, ada tak? Ada. Dia pun bukan orang sini, asal. Kalau dari sejarah asalnya. Tapi ada kita suruh dia pergi keluar. Ada orang pergi kata tentera makan tidur lah. Itu begitu tidak patriotik. Elok tentera dia pergi buat kerja apa? Kerja ladang. Yang saya lebih kagum lagi, menteri berkaitan tentera tak kata apa. Hai, senyap dia. Hah? Ada orang yang macam-macam mempertikaikan hak itu, bahkan menghina agama Islam yang merupakan agama majoriti penduduk negara ini. Tak ada juga Melayu-Melayu termasuk menteri yang baru muda-muda baru jadi menteri ni sentuh apa pun tak. Ada Dr. Zakir Naik pergi sebut benda tu. Saya secara peribadi, saya untuk bagi adil, saya peribadi, saya bagi tahu dia secara personal, tak usah cakap lah benda-benda berhubung dengan isu politik tempatan Malaysia ni. Pasal saya, pada saya, it's not really appropriate to be said by him. Tidak sesuai dia cakap. Walaupun mungkin sebahagian apa yang dia cakap itu mungkin betul, tetapi dia akan menimbulkan persepsi yang lain kerana status dia dan seumpamanya. Tapi bukanlah ucapan dia tu, dia kalau tengok betul-betul bukan dia suruh halau keluar. Dia dalam konteks itu, jika kita faham, taklah seteruk yang mereka kata tu. Yang kata Melayu pendatang tu lebih teruk. Tapi tak ada orang yang suruh keluar. Tiba-tiba 2-3 orang Melayu ni tiba-tiba menjadi nak suruh keluar. Kalau kau kata jawab kenyataan itu kurang sesuai, saya boleh terima. Betapa tidak adanya satu nilai agama di dalam diri mereka. Agama mengajar kita buat baik kepada semua orang, kepada non-Muslim. Tapi Quran sebut supaya kita buat baik kepada non-Muslim. Dan kuliah saya sejak daripada dulu, saya banyak cerita membela hak-hak non-Muslim ni. Allah beritahu, la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Allah tak larang kamu berbuat baik kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu pada disebabkan agama kamu. Tidak mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Antabarruhum, untuk kamu buat baik pada mereka, bagi duit, bagi apa, bagi. Hatta dalam fatwa kita sebut di Perlis ni,
daging korban boleh bagi. Negeri lain tak cakap boleh bagi, kita cakap boleh bagi. Maksudnya kalau dia main tiba-tiba tengok kita duk makan daging korban, dia pun miskin, dia tu jiran kita, tumpang sekaki makan kita, kita bagi boleh dia makan. Walaupun adalah di sudut prioritinya dan seumpamanya. Tapi kita hatta bukan fatwa kita, fatwa ulama-ulama lain juga. Mazhab Syafi'i berbeza sikit dalam fatwa hal. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Kamu adil, kamu bagi dia, kamu adil pada. Innallaha yuhibbul muqsitin. Allah suka pada orang-orang yang adil. Tapi Allah sambung ayat tu, innama yanhaakumullah 'anil ladzina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humul zalimun. Hanya yang Allah larang, Allah kata innama yanhaakumullah, yang Allah larang daripada kamu berbuat baik, kamu kawan baik, ialah orang-orang yang memerangi kamu disebabkan agama kamu. Wa akhrajukum min diyarikum, dan mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Wa dhaharu ala ikhrajikum, dan berusaha nak mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu. Tuhan beritahu lama-lama. Antawallahum. Allah larang kamu daripada kamu mengambil mereka, meletakkan walak pada mereka, meletakkan dan menjadikan mereka teman. Wa man yatawallahum fa ulaika humu zalimun. Siapa yang bertemankan mereka, mereka itulah orang-orang yang zalim. Zalim. Orang nak mengeluarkan orang Islam daripada kampung halaman, daripada tempat tinggal. Agama ini melindungi. Wa in ahadun minal musyrikin astajarak fajiru hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma imana. Jika seseorang musyrikin minta perlindungan kepadamu, lindungi mereka sehingga dia mendengar kalam Allah, kemudian hantar dia ke tempat selamat. Hatta musyrikin dilindungi. Rahmatnya Islam. Tiba-tiba ada orang kata, setelah keputusan Perdana Menteri, kata tak, kalau kamu tak suka, kita boleh kata pandangan itu tak sesuai, sepatutnya dia jangan cakap benda tu. Okey. Sepatutnya dia jangan touch tajuk-tajuk yang macam tu. Okey. Ni tengok-tengok, kena hantar ke India. Pasal nak hantar ke India? Pasal apa? Setia sangat dengan India ni. Negara mesti ada identiti dah. Kita tidak perkauman Islam. Negara China untuk Chinese, untuk orang Cina. Orang tak pertikai kan? Itu adalah identiti dah. Negara India untuk apa? Untuk orang Cina, setuju? Tak boleh lah. Negara India untuk orang India. Europe, walaupun mereka memperkatakan tentang human rights, equal rights, hak, kesamaan hak, tapi Europe still untuk white, untuk orang kulit putih. Negara Malaysia, tanah Melayu, untuk siapa? Ha? Untuk siapa? Mesti ada penduduk dia. Cina untuk tanah besar Cina, untuk orang Cina. Tanah apa? Benua India untuk orang India. Tanah Melayu, bukan untuk Melayu. Tak boleh, tak boleh. Untuk semua. Keadilan untuk semua betul. Tapi mesti ada kaum yang dominan. Betul tak? Mesti ada kaum yang dominan. Orang tak petikan. Nabi kata al-aimmatu min Quraisy, pemimpin itu di kalangan Quraisy kerana Quraisy itu dominan.
Kalau semua orang bercakap, dia ni nak bercakap. Jadi macam tu, ini nak bercakap. Isu jawi umpamanya. Orang kata ini adalah isu soal warisan negara. Oh, dia bercakap mewakili kaum dia. Ini cakap mewakili kaum dia. Mana boleh merintah negara semua orang nak buat kaum dia? Kita berjiran dengan Thailand. Tengok Thailand jadi apa? Apa bahasa hatta orang Islam, orang Melayu di sekolah Thai? Bahasa Melayu ke bahasa Thai? Sehingga orang Melayu di Thailand pun tak boleh bercakap Melayu. Bercakap Thailand. Dan apa nak kata? Itulah negara Thai. Thailand. Ha? Tanah Thai. Ha. Orang Thai nak sebut L susah. Orang kata apa? Setul, dia kata setun. Hotel, hotel. Jadi orang kita pun setun juga pergi. Jadi tiba-tiba orang buat heran. Kenapa orang Melayu nak mewariskan sejarah Melayu, nak diperkenalkan tulisan Melayu? Mestilah ada bangsa yang dominan di tanah air berkenaan. Tak boleh. Oh, ni satu dua orang ni yang Melayu baru ke, yang Melayu tak tahu Melayu apa. Saya bukan perkauman, tapi rasionalnya. Irrasional. Tapi kalau orang kata, oh, kerana Melayu dominan, kita mesti tindas kaum lain. Oh, kita lawan. Kita tak, kita menentang penindasan. Kita mesti bertindak kejam pada orang lain. Jangan hormati hak mereka. Kita tentang hal lain. Tetapi mempersoalkan kenapa mesti bahasa Melayu. Pergi ke Singapura. Macam mana sistem dia? Pergi ke China, macam mana sih? Sehingga dia kurung orang-orang yang dia anggap tidak mengikuti sistem mereka. Tapi di sini tak boleh. Kita semua kena masing-masing kena buka sekolah masing-masing. Kemudian bila orang kata tentang perkau mengkritik tentang hal ini, oh, orang lain, you kena keluar. Eh, kalau nak kena keluar, ramai nak kena keluar. Bukan ertinya saya bersetuju 100% dengan apa yang Zakir Naik sebut. Kita sangat rasional. Saya memberikan pandangan-pandangan saya, perkara-perkara yang saya berbeza pandangan dengannya. Tetapi berbeza kadang bagi tahu tak sesuai lah. Oh, kerana satu perkataan tu sengaja buat havoc. Ini pun pelambangan pada akidah orang Islam juga. Orang yang anti agama. Dia bukan anti, dia anti apa saja yang bersifat Islam, dia tak setuju, entu. Saya bukan kata semua tindakan orang Islam betul, tak. Banyak juga yang tak betul. Tapi fobia dengan perkataan yang dianggap Islam, jawi dianggap jadi Islam. Dan kita, Allah menyebut la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratuhum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu. Kamu tidak akan dapati orang-orang yang beriman dengan Allah dan hari kemudian memberikan kasih sayang kepada orang yang menentang Allah dan Rasulnya. Walaupun mereka itu, walaupun mereka itu bapa-bapa mereka, anak-anak mereka, saudara-saudara mereka,
walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum atau keluarga mereka, ulaika kataba fi qulubihimul iman, mereka itulah orang yang telah Allah tulis di dalam jantung hati mereka iman. Wa ayyadahum bi ruhin min, Allah telah menguatkan mereka dengan ruh daripadanya. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mereka masuk di dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Ulaika hizbullah, mereka itu adalah golongan Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, ketahuilah sesungguhnya golongan Allah lah yang akan menang. Allah kata, maksudnya bukan permusuhan, tetapi at least kita tak boleh setuju orang-orang yang anti dengan agama. Tapi saya lihat sebahagian yang baru dapat jawatan dan seumpamanya, sehingga tak kata apa ketika orang menyerang angkatan tentera. Senyap, khusyuk aja. Tak boleh. Rahmatan lil alamin. Kalimatul haq urida bihal batil. Urida bihal batil. Kalimah yang benar dengan maksud yang batil. Kalimah tu benar. Kita pun dah sebut lama dah rahmatan lil alamin, tapi rahmat untuk semualah. Kalau nak kritik Zakir Naik, okey, boleh kritik. Kritik juga yang lain-lain tu juga. Tapi bila mari orang lain hang tak kritik, Tan Zakir Naik yang hang kritik. Tak adil lah. Saya bersedia mengkritik Zakir Naik. Saya bagi tahu, saya tak bersetuju dengan ungkapan itu walaupun dipetik daripada luar konteks, tapi still tak payah cakap lah benda tu. Tapi saya tak setuju. Oh, kerana perkataan tu bukan orang bergaduh pun. Ini yang kata Melayu pendatang lebih dahsyat. Yang kata kat Islam lebih dahsyat. Tak ada siapa suruh mereka tu pergi keluar pun. Dari segi kulit nampak lebih kurang sama ya. Tak ada siapa suruh keluar pun. Sebab tu bahaya apabila mereka tak apalah kata kan. Tapi sebagai orang Islam tu sendiri kan. Nabi sebut tentang masalah akhir zaman. Du'atun ila abwabi jahannam. Penyeru-penyeru di pintu neraka jahannam. Nabi cerita tentang keadaan akhir zaman. Kan? Faman ajabahum qazafuhu fi. Siapa yang sambut seruan mereka, dicampakkan mereka ke dalam neraka jahannam. Sahabat tanya, Huzaifah tanya, sifun lana ya Rasulullah, sifatkan mereka pada kami wahai Rasulullah. Dalam sebagian hadis Nabi kata, wahum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, mereka itu sekulit dengan kita dan cakap dengan bahasa yang sama. Maksudnya zahirnya nampak Muslim, bahasanya pun macam orang Islam, masya Allah, alhamdulillah, assalamualaikum, tetapi kesetiaannya tidak pada agama. Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allahu